Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pagi ini kita baca suratul An'am. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur thumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwallazi khalaqakum min tin thumma qada ajala wa ajalum musamman indah thumma antum tamtarun. Sadaqallahul azim. Suratul An'am. Suratul An'am artinya surah binatang-binatang ternakan. Surah maknanya kota. Surah kota yang memisahkan antara kota dengan kota yang lain. Surah mempunyai keistimewaannya sendiri. Dia merupakan satu unit khas dan dia mempunyai lengkap sebagai satu institusi. Suratul An'am di dalamnya padanya mengandungi ada, kalau kira-kira pada satu badan yang mengandungi kepala, kaki dan lengkap semua sekali pada tajuk-tajuk tertentu. Tajuk yang dibicarakan di dalam surah ini berkisar tentang hari akhirat, bangkit semula, nubuwah, nabi, hak kenabian, hal aqidah, hal ma'ad. Ma'ad maknanya bangkit semula pada hari akhirat. Hak nubuwah, kenabian, hari akhirat. Hak akhirat termasuklah bangkit semula selepas daripada mati. Ini perkara yang nak dibicarakan dengan suatu pendekatan yang moden, yang lebih yang berbeza dengan pendekatan yang lain. Ini kerana surah ini diturunkan di Madinah. Setengah ulama menyatakan semuanya turun di Madinah. Bila turun di Madinah, akan dapat kita lihati bahawa sasarannya, orang-orangnya ialah orang yang terpelajar. Orang terpelajar terdiri daripada orang Yahudi dan orang-orang Madinah yang sudah berjiran dengan Yahudi. Yahudi sejak dahulu lagi kita sebutnya, ataupun Quran juga menyebutnya sebagai ahli kitab. Ahli kitab, orang yang mempunyai kitab, maknanya mereka mempunyai ilmu. Yahudi berbanding dengan orang Arab. Arab tidak sebut ahli kitab, disebutnya musyrikin, penyembah berhala. Mereka tidak belajar. Hanya pada zaman turun Al-Quran ini beberapa orang yang boleh dibilang, hanya beberapa orang saja yang boleh membaca dan menulis. Kebanyakan mereka jahiliyah ataupun ummi, yakni buta huruf. Ini keadaan orang Arab. Orang Arab menerima suatu perubahan yang sangat besar dengan sebab turun Al-Quranul Karim. Zaman ini zaman Yahudi. Yahudi telah tamat zamannya dengan kebangkitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran diturunkan, surah ini membicarakan tentang hak akhirat. Ini kerana kaum Yahudi dan Nasara mereka sudah berubah begitu jauh dengan ajaran yang ditinggal oleh Nabi mereka. Ini disebabkan pemujaan terhadap bangsa, terhadap keturunan darah itu begitu tinggi. Mereka sanggup gunakan agama untuk kepentingan diri mereka, untuk kepentingan Yahudi. Agama tunduk kepada Yahudi, seolah-olahnya Yahudi berada di atas, agama di bawah. Begitulah yang ada di kalangan orang Yahudi. Dan di sini perbezaan utama antara Yahudi dengan bukan Yahudi, antara Israel berdarah Yahudi dan bukan berdarah Yahudi. Ya, surah ini namanya Al-An'am, yakni binatang ternakan. Mengapa binatang ternakan? Perkataan itu Al-An'am ada disebut dalam surah ini. Itu saja. Waja'alu lillahi mimma zara'a minal harsi wal an'am. Nama diambil dan tidak mempunyai apa-apa. Tetapi
dia merupakan satu lambang umum An'am, binatang. Nama surah dalam Al-Quranul Karim berbagai-bagai. Ada nama surah bagi seorang nama wanita surah Maryam, tapi tak ada surah lelaki, tak ada. Surah Adam, surah Isa, surah tak ada. Tapi nama wanita. Oh, satu, surah Nabi Muhammad, surah Muhammad satu. Surah Muhammad ada. Suratul Nisa, surah wanita. Surah binatang ada, suratul Baqarah, lembu. Surah Al-Ankabut, surah laba-laba ada. Dan dari sudut ini, bagi Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mempunyai apa-apa. Tak ada baginya apalah nama surah ni laba-laba, tidak mempunyai nilai akademik. Surah laba-laba tidak. Laba-laba mempunyai tempat dan kedudukannya yang istimewa. Apabila diteliti pada kedudukannya ini untuk dijadikan sebagai dalil kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, malah tidak ada satu benda yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sia-sia. Hanya manusia, ilmu pengetahuannya belum sampai ke tahap itu, dia akan melihat bahawa ada benda yang dijadinya sia-sia, benda menjadi musuh kepada manusia, padahal pada perkara musuh itu ada kebaikan pada mereka. Ayat ini mengandungi ayat yang kelima, mengandungi 165 ayat. Ia termasuk di dalam surah pertengahan lah kira-kiranya, tidak termasuk dalam surah pendek, tidak termasuk dalam surah yang sangat panjang. Surah panjang dikategorikan panjang seperti surah Al-Baqarah, surah Al-Imran, ini surah panjang dikira, tiwal. Nabi SAW membezakan antara surah panjang, surah pendek ini menurut bacaan dia dalam salat. Dalam salat tahajud, ada Nabi baca kadang-kadang surah tiwal, tahajud. Nabi baca surah apa? Suratul Baqarah. Tak cukup satu surah, dua surah. Tak cukup dua surah, tapi tiga surah pula. Makmum di belakang Abdullah bin Abbas. Aku fikir-fikir nak lari, kata dia. Nak tinggal semayang di belakang Nabi ni. Ingat-ingatnya semayang baca surah Al-Baqarah, habis surah Al-Baqarah, rokok lah. Tak ada disambung Bismillahirrahmanirrahim, surah Al-Imran pula. Ingat-ingatnya habis surah Al-Imran ni, rokok lah Nabi ni. Tak ada, disambung pula lagi suratul Nisa, sambung lagi pula, baru ayat al-mi'in disambungnya, ayat ratusan. Ini ayat ratusan ini, kalau tak sampai ratusan, ada di antaranya yang disebutnya surah pertengahan. Ini termasuk dalam surah pertengahan, namanya surah Al-Imran, surah Al-An'am, surah binatang ternakan. Binatang ternakan di sini bukan binatang ternakan tu semuanya binatang ternakan. Binatang ternakan yang berkaki empat. Lembu, kambing, biri-biri, ini unta, ini Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi mengasihani, lagi Maha mengasihani. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nura thumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ayat memulakan dengan segala puji. Alhamdulillah, segala puji tertentu bagi Allah yang menjadikan langit dan bumi. Apa makna segala puji bagi Allah? Bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi. Artinya, puji-pujian ini atas nikmat yang kita terima, semuanya ini merujuk kepada Allah juga. Akhir sekali merujuk kepada Allah. Kita terima kasih kerana ada orang beri, merujuk kepada Allah Ta'ala juga. Semua sekali. Sama ada kita puji manusia, memuji manusia, akhirnya balik kepada Allah. Kita puji seorang itu cantik, siapa yang menciptakan cantik? Tidakkah Tuhan yang menciptakan cantik? Dia buat sendiri ke dia cantik? Tidak, Tuhan. Segala puji bagi Allah yang menciptakan dia cantik, menciptakan kita cantik, begitu. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Jadi oleh kerana itu, Nabi SAW menyatakan, jangan kamu banyak memuji-muji. Sebab apa? Bila banyak memuji-muji satu orang ini, lupakan siapa sebenarnya yang menciptakan, yang berhak dipuji sebenarnya ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak memuji ada cacatnya. Cacatnya bila seorang itu makin banyak dipuji, dia tak sedar diri dia siapa. Tak sedar, sebab orang puji ramai. Bahaya orang ni, orang gelap mata bila ada banyak sangat puji-puji ni. Akhirnya macam Fir'aun jadinya. Mengapa jadi Fir'aun? Fir'aun dia ada tukar puji khas dia, sehingga tak nampak, tenggelam segala keburukan Fir'aun.
Akhir sekali, ana rabbukum, aku Tuhan kamu. Ini dia bimbang. Oleh kerana itu, adab bagi seorang terima puji setakat yang boleh terima. Setakat yang boleh terima maknanya sikit-sikit boleh. Tetapi lebih daripada itu, Nabi kata ambillah tanah dan letak pada mulutnya. Ambil tanah ni maknanya kita hantar balik sesuatu yang dia tidak terima lah, sesuatu yang tidak. Suat tanah ke mulut orang yang memuji itu tidaklah dengan bahasa yang sebenarnya. Bahasa yang sebenarnya ini bahasa perang. Bahasa perang, kita puji dia ambil tanah, dia suap dalam mulut. Tak mungkin begitu. Tetapi bagaimana untuk kita nak balas orang yang mengucap memuji? Kita boleh balas, biasa je orang puji kita, tak ada Tuhan lebih baik lagi. Ini maknanya kita pulang sesuatu yang meletakkan pujian itu seolahnya turun balik daripada tempat yang dia beri. Dia beri kepada kita tinggi sangat, tinggi. Jangan terima, pulangkan balik sekira-kira pujian itu turun ke bawah. Ini lebih menyelamatkan. Kadang-kadang dia hantar balik, hati dia terima, dia hantar balik luar aja. Orang puji ya tu contohnya untuk nak bergurau, dia pulang balik tapi tidak semua. Dia pulang balik di luar saja. Ini terpulanglah kepada keadaan orang yang memuji manusia hendaklah dipuji sesetengah orang yang tidak menjadikan pujian itu membinasakannya. Tetapi kalau pujian itu membinasakannya, minta maaf lah, janganlah binasa dia. Kasihan kalau puji kat dia, dia tak sedar diri dia. Banyak yang begitu. Jadi kalau begitu, sebenar sekali untuk memahami pujian ini, semuanya bagi Allah belaka. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Jadi sebaik-baiknya kita bila ada orang puji, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Yang anda puji saya tu sebenarnya balik pada Allah juga. Pada Allah. Anda puji saya ni cantik lagi, cerdik lagi, apa laginya, baik misalnya orang, semua sekali Tuhan Allah Subhanahu wa taala berikan saya kalau betul. Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka wa ja'alani. Ada satu doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca, antara maknanya iaitulah segala puji bagi Allah yang mengafiatkan saya daripada segala bala dan menjadikan saudara tidak mengetahui apa yang sebenarnya. Itu dia. Tak mengetahui. Sebenarnya saya tidaklah setinggi seperti mana saudara puji. Taklah setinggi itu. Jadi segala puji bagi Allah yang menjadikan ramai orang yang tidak mengetahui apa yang sebenarnya ada pada saya, termasuk anda tak tahu apa yang ada sebenarnya ada pada saya. Macam itu. Kemudian di sini katanya alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda, segala puji tertentu bagi Allah yang menjadikan langit dan bumi. Puji bagi Allah yang menjadikan langit dan bumi. Langit dan bumi ini sebesar-besar dalil yang menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Langit dan bumi, dua perkara yang bertentangan, satu langit dan satu bumi. Manusia inilah dalil yang pertama sekali yang dapat disaksikan olehnya. Dia duduk di permukaan bumi, malah bumi ni semua yang dipijak ni namanya bumi. Kita pijak tak kapek pun bumi. Inilah yang menjadikan setengah ulama yang menyatakan apa saja kita pijak ni, yang kita pijak bumi namanya, dah boleh tayamum dengan dia. Duduk di mana-mana pun kita boleh pijak sesuatu, maka boleh kita tayamum dengan benda itu. Syiah kata tidak. Syiah kata al-ardani, bumi, dia mesti kena sujud di atas tanah juga. Tanah dengan bumi ini bagi dianya paling afdal sekali sujud di atas tanah. Itu sebabnya dia beri tanah. Wa ja'ala adh-dhulumati wan-nura, dan Tuhan yang menciptakan gelap, wan-nura dan nur. Gelap ni kira-kiranya tak ada, nur itu sesuatu yang ada. Lawan baginya az-zulumat, sesuatu yang tak ada ni sebab kita tak nampak. Banyak perkara yang disifatkan barang itu tak ada sebab kita tak nampak. Antaranya gelap. Wan nura dan nur. Nur ini ada oleh sebab dia cerah, maka nampak sesuatu. Summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kemudian alladzina kafaru, orang-orang yang kafir menyatakan sesuatu, bi rabbihim ya'dilun, mereka berpaling tadah daripada Tuhan mereka. Dalam pada itu diterjemah Pak Syahbaz Meh, summal ladzina kafaru, dalam pada itu orang-orang kafir
Orang kafir birabbihim ya'dilun, mereka menyamakan sesuatu yang lain dengan Tuhan mereka. Mana ada manusia yang menciptakan langit dan bumi? Mana ada manusia makhluk yang menciptakan gelap dengan cahaya? Tak ada. Tetapi mengapa orang kafir boleh menyamakan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk, sedangkan mereka tak ciptakan apa-apa pun makhluk itu boleh disamakan dengan Allah? Ayat awal-awal lagi menyatakan suatu keanehan ada pada orang musyrikin, ada pada penyembah-penyembah berhala. Keanehannya ialah tidak dapat memahami kenyataan barang-barang yang ada di permukaan bumi ini dengan betul. Itulah dia ayat pertama, memulakan dengan dalil-dalil kebesaran Allah Subhanahu wa taala, iaitu pada penciptaan langit dan bumi. Allah Subhanahu wa taala.